melihat dalam akhbar. Dalam akhabar iaitu akhabar-akhabar China Press mengatakan sabotaj untuk mereka hendakkan tidak mahu iaitu Dun Tronok ini diberi kepada MIC. Jadi dengan itu saya tak tahu apa langsung selaku pengerusi Barisan Nasional dan penyaras Parlimen pengerusi penyaras pengerusi Parlimen Batu Gajah Barisan Nasional Batu Gajah tak tahu menahu langsung apa yang mereka buat semalam. Jadi dengan itu saya hari ini panggil kepada semua mereka katakan iaitu nak Dun PDM iaitu ketua-ketua kampung dan menjadi daerah semua letak jawatan jika sekiranya Dun Tronok ni diberi kepada MIC. Jadi dengan itu saya panggil semua PDM datang juga ketua-ketua kampung hadir pada hari ini untuk bertanya pendapat mereka. Kalau sekiranya mereka benar-benar nak letak jawatan, sira buat dengan saya, saya akan ganti kepada orang lain. Jadi mereka kata depa tidak akan letak jawatan. Demi pentingan kepada parti Barisan Nasional. Jadi depa telah mengetahui iaitu depa faham, sekarang baru depa faham, saya telah menerangkan ini adalah dibuatkan oleh pihak atasan. Jadi kita sebagai pemimpin bawah ni perlu ikut aja lah apa yang dibuatkan oleh pihak atasan. Memberikan Dun Tronok ni dulu adalah MCA beri kepada MIC. Saya juga baru-baru ni saya rasa saya terdengar iaitu Datuk Chua Sulik telah mengatakan iaitu memang Dun Tronok ni diberi kepada MIC dan Dun Buntung pun diberi kepada MIC. Jadi saya rasa pada kita pengundi-pengundi di Parlimen Batu Gajah ini tak ragu-ragu iaitu pihak atasan dah memberi kita terpaksa ikut. Saya selaku pengerusi dan juga ahli-ahli pengerusi PPP juga ada di sini, pengerusi Batik Gerakan pun ada di sini dan kami semua sini ya timbalan pengerusi MCA pun ada di sini, Datuk Lee Kuan Yin pun ada. Jadi kami bersatu iaitu kami menyokong penuh di atas Barisan Nasional yang diketuai oleh Yang Amat Berhormat Datuk Najib dan juga pengerusi Barisan Nasional Negeri itu Yang Amat Berhormat Datuk Zamri Khalid untuk memimpin Barisan Nasional. Jadi kami selaku di sini akan bekerja kuat. Kerja kuat walaupun MIC diberikan kepada MIC Dun Tronok, kami bekerja kuat untuk mendapatkan balik Dun Tronok ni kepada pihak Barisan Nasional.